Selamat pagi, Kimi. Selamat pagi, Doktor. Kimi dah sihat kan, Doktor? Eh, belum. Kimi kena kuarantin 2 hari lagi. Alah, Kimi nak tengok sarkus. Hari ini hari terakhir. Kimi kena sihat betul-betul dulu, ya. Kimi, makan sarapan ni dulu. Ada roti, ada telur, ada jus buah. Lepas sarapan, Kimi kena makan ubat. Mana Kimi? Kimi dah hilang. Tinggal pelitup muka saja. Apa? Kimi dah hilang? Tak pakai pelitup muka? Kita perlukan bantuan. Doktor, nak pergi mana? Buat apa hilang kecepatan? Yeay, nak tengok sarkus. Rescue squad! Tolong kami! Tolong! Virus dah merebak! Squad! Kita ada panggilan kecemasan! Rescue Squad! Tolong cari Kimi! Kenapa dengan Kimi? Kimi masih belum sihat. Dia perlu dikuarantin. Kuarantin? Maknanya penyakit Kimi boleh berjangkit? Ya, virus dalam badan Kimi mudah merebak. Dan? Dia tak pakai pelitup muka. Kita kena cepat. Mencari laluan paling cepat sekarang. Semoga berjaya. Maaf, Doktor. Saya betul-betul tak perasan Kimi hilang tadi. Tak apa. Saya lagi risau kalau kita tak jumpa Kimi. Rescue Squad dah sampai. Rescue Squad, kena cari Kimi cepat. Takut virus merebak nanti. Cepat. Jangan panik. Jangan risau. Sebelum dihilang. Katanya nak pergi tengok sarkus. Tengok ni. Lokasi sarkus tak jauh dari sini. Didi, tumpuk-tumpuk virus Kimi dapat dikesan. Bergerak sekarang. Skuter DRS. Nak tengok sarkus. Hey, Kimi. Nak ke mana ni? Nak tengok sarkus. Oh, nak pergi sarkus ya? Hacuk! Eh, Kimi tak sihat ni. Nak tengok sarkus. Tu Rescue Squad. Hai, Rescue Squad. Kimi, tu. Kimi? Pak Beruang, nampak Kimi tak? Nampak. Acau! Acau! Alamak, kita dah terlambat. Doktor, tolong hantar ambulans untuk rawat Pak Beruang sekarang. Okey, Didi. Tu, Kimi kat sana. Wan, nak tengok sarkus. Kimi, tunggu dulu. Rescue Squad. Nah, pakai pelitup muka ni. Pelitup muka ni penting supaya virus tidak merebak. Dah merebak ke? Tengok ni, Pak Beruang pun berjangkit dari Kimi. Ya ke? Kimi minta maaf. Kimi nak tengok sarkus je. Kalau Kimi pergi juga, lagi ramai yang sakit nanti. Jojo tahu. Wah, hebat! Hacuk! Seronoknya tengok sarkus. Seronok! Wah! Terima kasih, Rescue Squad. Keadaan dah terkawal sekarang. Kimi dah boleh sambung kuarantin sambil tonton sarkus. Nasib baik pihak sarkus benarkan. Respon dengan tenang, susah jadi senang. Hurrah!